Masuk tahu lah. Hai, dah meroket. Sabar. Kalau mekanik, bro. Dek lulus. Lulus patah, suruh jawab lulus patah ke patah. Udah tengok belum tu. Tengok. Mari dia, mari dia. Bongok lulus. Wah, Fahri Zakaria. Rik kalau nak item chow, Rik boleh tanya Fatah. Fatah, bagi tahu Fatah item paling sakit. Dekat ni. Fatah. Lupalah. Ah, Fatah. Fatah. Aku lupalah. Dia nak rimbal. Fatah dulu Fatah. Kurang ajar betul. Tak apa. Mantap tak? Mantap. Boleh. Mantap tak ada eksekutkan KS je. Nice. First blood. Tangina. Si Optimum Prime. Si Zakaria. Gila. Stay kepada tu. Tahu pada Sir. Bye lah Rus. Mau tak masuk tower lah. Hai. Mari dia. Macam nak pin komen. Kasih zero. Ya, aku dah lupa cara nak pin komen dah. Aku dah lupa cara pin komen. Macam nak pin komen, woi. Oh. Auto pin do. Gila. Langgar batas. Patah, kasih zero lah tayar. Bantai, Subhanallah, solos. Tolong. Tengok Sombong amat. Dia impression. Takut. Jangan bantai aku kat top. Langgar bawah, bantai lah bawah. Solos. Pristil. Sakit los. Ni, bantai. Bruh. Jangan KS bang, gua mati. Patah. Baik bang. Mekanik moto. Lagi pasang keramik malam-malam adu mekanik ke patah. Mekanik. Ajar. Itu pada main ke kau tak? Boleh. Lemah. Betul. Oh, tadi. Mamam tu. Untuk idola saya solos. Tolong. Cekak saya asu guys. Datang. Tak boleh. Thank you Fauzan. Baiklah Fatah Z in the house. Pencolek. Tadi dia punya MM dia patah, kita kena low MM dia je atau bawah tu. Dia tak boleh hidup. Siapa? Oh, patah tengah. Wey, tolong.
pula. Fatah, kita kena cari MM dia tau. MM dia fat sekarang. Tapi dia pandai. Dua-dua pelompat. Tak, awak langgar je terus. Kita combo. Kan ada execute. Duduk dalam semak kau kalau dia buka ulti. Tu counter dia. Nice. Duduk dalam semak. Apalah Fatah. Jom. Ada mekanik dia mati. Satu ulti. Buka map. Mari. Langgar. Ya Allah, dulu itu besar Fatah. Habis dia tanya dulu. Baik, musuh tadi batal lah. Bertahu langit tu tinggi rendah. Patah jom. Keliling dulu Patah, keliling dulu Patah. Rugi. Vel belakang, vel. Sabar betul. Ui, sakitnya kuda. Kita cari wheel ta, cari wheel, jangan cari dinding ta. Kita keliling dulu. Cari ni. Okey, baik. Cari dinding mata. Mata cari dinding. Trio pasal ni. Kalau stang ni mata ambil ni. Masuk kita go. Serius. Tunggu dulu. Ui, dia dah matilah ta. Boleh makan meat tu ta lepas dapat ni. Tak apa, pergi sekali lagi. Jom. Pantai. Ah, tu hyper dia, Patah. Tu dekat situ bawah. Pusing. Sabar. Bagi Patah masa. Baik. Nice. Lot, woi. Dia dah tolong bagi damage kat Lot tu. Lot dulu. Main dia dulu. Aku dah tak ada nyawa dah. Bos, kau tak jadi tak. Mati. Ya, aku nyawa low. Boleh. Dapat Lot. Nafsu bah, Tacus. Oh, serentak lah kita recall. Aik. Tas. Recall baru ke Patah? Baiklah. Oh, yelah. Memang tarik YSS. Sabar. Sorry. Tenang. Eh, tak juga main Patah untuk Patah. Itu Patah. Cloud Patah. Nampu. Dos, kau pusing dulu tah. Sebab dia akan bling dekat dia punya monyet tu. Makanik. Mata aku. Yang biasalah. Power coin sir. Boleh main. Oh, tak apa. Thank you Round Vin 75 star. Terima kasih Round Vin. Pin of nature terus member tu. Ramailah. Aduh, last hit. Mati. Double kill. Triple kill. Gila. Oh, pula Manic. Woi!
Dah nampak tu. Ajar dia abi en. Aduh. Kenapalah konten tadi suruh bagi star boleh maniac. Konten patah cari dinding. Aduh. Gilanya lah.